Baik, kita boleh mulakan surah Shad mulai daripada ayat 62. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Ma lana, mengapakah kami? La nara, tidak kami lihat. Rijal, akan beberapa orang. Kunna, adalah kami. Na'udduhum, kami anggap akan mereka. Min, daripada. Al-asrar, orang-orang yang jahat. Ayat 63. Attakhaznahum, adakah telah kami jadikan akan mereka sihrian, ejek-ejekan, am, atau zawat, telah hilang ia, anhum, dari mereka, al-absar, oleh penglihatan. Ayat 63. Inna, bahwasanya, zalika, itu, la haqqun, sungguh benar, takhasum, perbantahan, ahli nar, ahli neraka. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-62. Wa qalu, dan telah berkata mereka. Malana, mereka ni maknanya ahli neraka. Ya. Ahli neraka. Malana, mengapakah kami? La nara, tidak kami lihat di jalan akan beberapa orang. Di jalan ni khususnya kepada lelaki. Tapi kalau diumumkan, ya, kita terletak kepada beberapa orang. Tak kiralah lelaki ataupun perempuan. Ya. Kunna, adalah kami, na'udduhum, kami anggap akan mereka, minal asrar, daripada orang-orang yang jahat. Jadi, mereka dulu tuduh, ya, orang-orang Muslim, kadang dituduh ulama-ulama sebagai orang-orang yang jahat.
tuduhan mereka. Ya, tuduhan orang-orang kafir ini menuduhlah ya ulama-ulama Islam itu adalah ya sejahat-jahat manusia. Dituduhlah oleh mereka. Ya, jadi orang-orang yang dituduh ni, dia kata, ya, dia tak nampak. Ya. Mana orang-orang yang ya kami tuduh dulu, itu orang jahat. Yang dituduh itu orang Muslim, tapi dituduh oleh mereka sebagai orang-orang yang jahat. Atau bahasa sekarang ni, kalau lebih sikit dikatakan ekstrim, ya pengganas, macam itulah tuduhan jahat mereka. Besok di akhirat mereka akan tertanya, kami tak lihat pula ya orang-orang yang kami tuduh dulu sebagai penjahat-penjahat, ya, tak ada pun dalam kalangan kita. Kalangan kita ni kalangan ahli neraka, ya. Attakhaznahum sihriya, adakah telah kami jadikan akan mereka ejek-ejekkan? Maksudnya di dunia dulu orang-orang ini dijadikan jadi ejek-ejekkan mereka. Kalau zaman Nabi lah, ya, diletakkan contoh zaman Nabi ni, orang-orang fuqara muslimin seperti Ammar, Bilal, Suhaib, Salman, itu terkenal lah sebagai orang-orang fakir dalam kalangan muslimin. Ya, mereka dulu ejek-ejek, olok-olokkan, ya. Amzaghat anhumul absar, atau telah hilang ia dari mereka oleh penglihatan-penglihatan, ataupun kami saja yang tak lihat, tak nampak. Jadi macam itulah, atau pandangan kami yang tak nampak. Jadi ditengok perhatikan dalam kalangan ahli neraka tak ada pula dia. Yang dulu yang dikeji, yang diejek-ejek, ya, yang dihinakan. Inna zalika lahakun takhosumu ahlin nar, bahawasanya itu sungguh benar perbantahan ahli neraka. Macam itulah yang besok ya mereka akan melihat suatu kebenaran. Ya, orang-orang yang diejek-ejek, orang Muslim yang diejek-ejek, yang dihina-hina, ya, termasuklah ulama-ulama ahli ilmu yang telah ya dikotak-katikkan, di antaranya ya sampai mereka bunuh ya dengan kejam. Jadi ya besok di akhirat mereka akan tertanya, ya, mana orang yang aku anggap ya mereka ini sebagai pengganas, penjahat, macam itu, ya. Itulah perbantahan mereka, dan mereka bertanya-tanyaan demikian. Baik, sambung lagi ayat yang ke-65. Qul, katakanlah oleh engkau, innama, sesungguhnya tidak lain, ana, aku, munzirun, seorang pemberi ancam, wa ma min, dan tiada daripada, ilah, Tuhan, illallah, melainkan Allah. Ilahi, Tuhan, min, ilahi, daripada Tuhan, illallah, melainkan Allah, al-wahid, al-wahid, yang esa, al-qahar, lagi maha perkasa. Lagi maha perkasa. Ayat 66. Rabbus samawati, Tuhan langit-langit, wal ardi, dan bumi, wama, dan apa yang
bainahuma, di antara keduanya. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Ghaffar, yang maha pengampun. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau ni balik kepada Nabi lah. Ia ditujukan kepada Nabi. Ia dia punya khitab percakapan ini. Katakan oleh engkau ya Muhammad, sesungguhnya tidak lain ana munzir, aku seorang pemberi ancam. Ya, Nabi yang salam hanya seorang pemberi ancam atau memberi ingatan tentang azab Allah Ta'ala. Sebab manusia, ya, mereka dilalaikan oleh dunia dan mereka tidak, ya, memikirkan bahawa sesudah mati ada satu kehidupan yang abadi, sama ada nikmat yang berkekalan ataupun azab yang berterusan. Wa ma min ilahin illallah, dan tiada daripada Tuhan melainkan Allah Al-Wahid, yang Esa, Al-Qahar, lagi Maha Perkasa. Itulah dia Allah. Aku nak memberitahu bahawa tak ada Tuhan melainkan Allah. Allah itu Esa, tidak ada sekutu. Allah itu Qahar, Maha Perkasa. Tak ada siapa boleh nak lawan. Rabbus samawati wal ard, Tuhan langit-langit dan bumi. Maksudnya Tuhan yang menciptakan langit dan bumi ini. Wa ma bainahuma, dan apa yang di antara kedua langit ini. Al-Aziz, sifatnya maha gagah. Tidak ada siapa boleh kalahkan dia. Al-Ghaffar, maha pengampun kepada, ya, mereka yang bertaubat. Sambung. Kul, katakanlah oleh engkau. Wa, dia, nabaun, perkhabaran, azim, yang besar. Antum, kamu, anhu, darinya, mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Berpaling, paling. L-I-N-G, paling, ya. Makana, tiada adalah ia, lia, bagiku, min ilmin, daripada pengetahuan, bil malai, bil malai, pada kalangan, al-a'la, yang paling tinggi. Di waktu, tasimun, mereka berbantah-bantahan. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada mereka. Wa nabaun azim, dia perkhabaran yang besar. Mana, ya, Al-Quran ini, ya, adalah satu perkhabaran, berita yang besar. Antum anhu mu'ridun, kamu darinya orang-orang yang berpaling. Mana berpaling daripada Al-Quran yang memberitakan hal sebenar, ya, kehidupan di akhirat nanti. Kamu berpaling darinya.
Maka nalia min ilmin, tiada adalah ia bagiku daripada pengetahuan, bil malai, pada kalangan al-a'la yang paling tinggi. Dalam bracket boleh tak malaikat ni? Kalangan yang paling tinggi itu mana? Malaikat. Iz yahtasimun, di waktu mereka berbantahan. Malaikat, ya, dikatakan sini mala'il a'la, itu kalangan yang tertinggi. Ya, dulu dia berbantah tentang ciptaan Adam ini. Ya, Allah katakan ini ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku yang akan menjadikan di bumi seorang khalifah. Jadi ya, malaikat berbantah tentang hal ini. Ya. Apakah engkau nak jadikan orang yang mau buat kerosakan dan menumpahkan darah-darah? Jadi malaikat bertanya pada Allah, ya, adakah Allah nak jadikan orang yang suka, ya, menumpahkan darah-darah? Ya. Jadi ya, Allah katakan, ya, inni a'lamu ma la ta'lamun, sesungguhnya aku lebih mengetahui dengan apa yang tidak kamu ketahui. Jadi terbuktilah bahawa sifat manusia ini, ya, suka, ya, berbunuh-bunuhan, itu maknanya menumpahkan darah. Jadi tidak dihalang, tidak apa, mana ya, Allah tidak nafikan apa yang dibantah oleh malaikat itu. Terbukti memang macam itulah sifat manusia yang diciptakan. Ya. Baik, saya sambung semula. In yuha, tiada ia diwahyukan, ilayya, kepadaku, illa, melainkan, annama, bahawasanya tidak lain, ana, aku, nazir, seorang pemberi ancam, mubin, yang terang. Ingatlah di waktu, qala, telah berfirman, Rabbuka, oleh Tuhan engkau, lil malaikati, kepada malaikat-malaikat, ini, sesungguhnya aku, khaliqun, yang akan menciptakan, basharon, seorang manusia, mintin, daripada tanah. Saya masuk mula. In yuha ilayya innama annama ana nadhirun mubin, tiada ia diwahyukan ilayya, kepadaku, melainkan bahawasanya tidak lain, ana, aku, nadhirun mubin,
seorang pemberi ancam yang terang. Jadi Nabi SAW diberi wahyu oleh Allah Ta'ala, melainkan untuk memberi peringatan tentang hal-hal yang manusia tidak sampai ke situ. Contohnya hal-hal yang berkaitan hal gaib, adanya hari kebangkitan, adanya hari hisab, adanya syurga, adanya neraka, hal-hal yang manusia tidak sampai tentang itu. Jadi itulah kedatangan Nabi, tidak lain memberi peringatan atau kabar ancam yang terang. Idz qala rabbuka lil malaikah, ingatlah di waktu telah berfirman oleh Tuhan engkau kepada malaikat-malaikat. Ini mula-mula Allah Ta'ala nak menciptakan manusia. Dia berfirman kepada malaikat-malaikat, inni khaliqun basyaron min tin. Sesungguhnya aku, kata Allah, yang akan menciptakan akan manusia daripada tanah. Allah memberitahukan kepada malaikat yang dia nak menciptakan manusia berasal daripada tanah. Dalam surah lain, tanah yang hitam yang berubah bentuk. Daripada tanah hitam, kemudian sudah berubah bentuk menjadi manusia. Itulah ciptaan Allah Ta'ala. Manusia diciptakan daripada tin, daripada tanah. Baik, sambung lagi. Faiza, maka apabila sawaituhu, telah aku sempurnakan, akannya, akannya ada huruf. Telah aku sempurnakan akannya, wa nafahtu, dan telah aku tiupkan, fihi, padanya, min, daripada, ruhi, roh kepunyaanku. Roh kepunyaanku. Faqa'u, maka telah tunduk, mereka. Kejap nak tengok kedudukan. Faqa'u, jadi siapa dia? Faqa'u di sini dikatakan perbuatan suruh. Jadi kita kena letak mana? Maka tunduklah olehmu. Suruh Mafaqa'u, maka tunduklah olehmu, lahu, kepadanya. Sajidin, selaku orang-orang yang sujud. Fasajadah, lalu telah sujud ia. Al-malaikatu, oleh malaikat-malaikat. Kulluhum, tiap-tiap mereka. Ajma'un, semuanya.
Baik. Saya masuk mula ya. Faiza sawaituhu. Maka apabila telah aku sempurnakan akannya. Allah telah sempurnakan ciptaan Adam ini. Wa nafakhtu fihi. Ya, dan telah aku tiupkan padanya min ruhi, daripada ruh kepunyaanku. Mana? Ya, hiduplah. Ya, Adam. Ya, jasad dan ruh. Ada jasad dan ada ruh. Hiduplah Adam sebagai seorang manusia. Lalu Allah perintahkan faqa'u lahu, maka tunduklah olehmu kepadanya, sajidin, selaku orang-orang yang sujud. Allah perintahkanmu supaya malaikat memberi penghormatan kepada Nabi Adam ini, ya. Jadi sujud di sini mengikut tafsir bukan sujud solat. Sujud solat tu kita sujudlah. Sujud di sini maknanya ya memberi penghormatan. Tafsirannya disebut tahiyat. Tahiyat ni memberi penghormatan. Ya. Macam ibarat ya orang besar lalu kita berdiri memberi penghormatan. Kadang memberi penghormatan dengan tabik. Kadang memberi penghormatan dengan ya angkat tangan, atau memberi penghormatan dengan tabik, ya. Macam itulah makna penghormatan, ya. Fasajadal malaikatu, maka telah sujud ia oleh malaikat-malaikat. Sujud sini mana memberi penghormatanlah malaikat. Kulluhum, tiap-tiap mereka, ajmaun, semuanya. Malaikat kan makhluk yang patuh, ikut perintah. Dia tak membangkang, dia ikut perintah. Jadi, ya, apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, maka dia pun memberi penghormatan. Sambung illa, melainkan iblis. Istakbara, telah sombong ia. Wa kana, dan adalah ia, minal kafirin, daripada orang-orang yang kafir. Qala, telah berfirman ia, ya iblis, wahai iblis, ma, apakah, manakah telah menghalang ia akan engkau, an, bahawa tasjuda, engkau sujud, lima, bagi apa yang, khalaqtu, telah aku ciptakan, biyadaya, dengan tangan, dengan kedua tanganku. Dengan kedua tanganku. Astakbarta, adakah telah sombong engkau, am, atau kunta, adalah engkau, minal alin, daripada orang-orang yang
meninggi diri. Ayat 76, Qala telah berkata ia, Ana khairun, aku lebih baik, minhu daripadanya. Khalaqtani, telah engkau ciptakan akan daku, telah engkau ciptakan akan daku minar, daripada api. Wa khalaqtahu, dan telah engkau ciptakan akannya min tin, daripada tanah. Saya masuk mula. Ayat di 75. Ayat 74 ya. Illa iblis istakbara wa kana minal kafirin, melainkan iblis telah sombong ia dan adalah ia daripada orang-orang yang kafir. Kenapa tiba-tiba ada iblis? Ya, iblis ni adalah bapa jin. Ya, jadi dia ni bukan malaikat. Ya, orang kata iblis ni asalnya malaikat. Tak. Hanya dia dulu boleh bergaul dengan malaikat. Dia boleh daripada bumi, dia boleh naik ke langit. Ya, dan dia boleh bergaul dengan malaikat. Jadi iblis ni termasuklah dalam kawan-kawan atau golongan malaikat, tapi bukan jenis malaikat. Ini ceritanya. Jadi pada masa itu yang Allah ciptakan ini, iblis ada bersama dengan malaikat-malaikat. Dan iblis ini sudah ada keturunan di bumi. Dah ada keturunan dia di bumi. Sebab itu di bumi ini sebelum diduduki oleh manusia, jin dah ada dah. Keturunan iblis ini dah ada. Hanya iblis kelebihannya, dia boleh naik ke langit dan boleh berbual-bual dengan malaikat-malaikat. Tapi setelah Allah perintahkan suruh sujud kepada Adam, dia seko ni tak nak sujud. Kerana apa? Ego dia. Istakbara, sombong. Wa kana minal kafirin, dan adalah ia daripada orang-orang yang kafir, tak menurut perintah. Qala, Allah pun tanya dia. Qala telah berfirman ia, ya iblis, wahai iblis, ma mana'aka antas juda lima khalaqtu biyadaya. Wahai iblis, apakah telah menghalang ia akan engkau, bahawa engkau sujud bagi apa yang telah aku ciptakan dengan kedua tanganku. Jadi soalan ini ditujukan kepada iblis. Apa sebab, apa yang menghalangi engkau tak nak sujud kepada makhluk yang aku ciptakan ini? Astakbarta, adakah telah sombong engkau? Am kunta minal alim, atau adalah engkau daripada orang-orang yang meninggi diri? Allah tanya iblis ini. Apa dijawab oleh iblis? Qala telah berkata ia, ana khairu minhu, aku lebih baik daripadanya. Inilah sifat sombongnya. Dia merasa keturunan dia, ciptaan dia lebih baik daripada orang lain. Ini sifat sombong iblis. Sebab itu kalau kita bermegah-megah dengan silsilah keturunan kita, dan kita menghinakan keturunan lain,
Inilah sifat iblis kalau nak tahu. Ya. Jangan kita jadikan hal ini kepada diri kita. Ya. Baik apa bangsa sekalipun, kalau dia bertakwa kepada Allah, dia adalah lebih baik di sisi Allah. Jangan kita nak bermegah dengan bangsa kita dan kita hinakan bangsa lain. Jadi sifat itu adalah sifat iblis. Dan dia katakan lagi apa? Khalaqtani min nar. Telah engkau ciptakan akan daku daripada api. Wa khalaqtahu min tin. Dan telah engkau ciptakan akannya daripada tanah. Wah, dia sombong sebab katanya dia diciptakan daripada api itu lebih mulia daripada diciptakan daripada tanah. Jadi anggapan dia, makhluk yang diciptakan daripada tanah ni hina. Dan orang yang diciptakan daripada api itu mulia. Ini adalah sifat iblis. Sebab itu manusia-manusia yang telah mengikut ajaran iblis ini, dia akan memuliakan api. Sebab iblis sendiri mengatakan bahawa dirinya diciptakan daripada api itu mulia. Sebab itu manusia yang di antaranya mereka menyembah api. Di antaranya mereka menyembah api. Dan di antaranya mereka akan memuja api. Dan sampai peringkat kalau mati dibakar itu lebih mulia daripada mati ditanam. Sebab itu mengikutlah bisikan iblis bahawa mati dibakar itu lebih baik daripada mati ditanam. Kalau seandainya mayat itu terasa sakitnya dibakar, nescaya dia nak lari daripada mati dibakar. Macam itulah manusia yang telah mengikut ajaran iblis. Jadi mereka menganggap api itu lebih mulia daripada tanah. Baik, apa sambungannya lagi? Qala, telah berfirman ia. Ukhruj, fahruj, maka keluarlah oleh engkau. Minha, daripadanya. Fa'innaka, maka sesungguhnya engkau, ar-rajim, yang direjam. Dalam bracket terkutuk. Wa inna, dan sesungguhnya, alaika, atas engkau, laknati, laknatku, ila, sehingga, yaum, hari, ad-din, pembalasan. Qala, telah berkata ia, Rabbi, wahai Tuhanku, fa'anzir, maka beri tempolah oleh engkau, akan daku, ila, sehingga, yaum, hari,
Yub'atsun, mereka dibangkitkan. Qala, telah berfirman ia, fa'innaka, maka sesungguhnya engkau, min daripada, al-munzorin, orang-orang yang diberi tempoh. Ila yaumi, sehingga hari waktil ma'lum, waktu yang ditentukan. Qala, telah berkata ia, fa bi'izzatika, maka demi kemuliaan engkau, la ughwiyannahum, sungguh aku mesti sesatkan akan mereka. Sungguh aku mesti sesatkan akan mereka, ajmain, semuanya. Illa, melainkan, ibadaka, hamba-hamba engkau, minhum, daripada mereka, mukhlasin, orang-orang yang diikhlaskan. Baik, saya masuk mula ya. Daripada ayat 77 tadi. Setelah Iblis mengaku kesombongannya, sebab dia lebih mulia, ciptaannya lebih mulia daripada ciptaan Adam, Allah murka kepada Iblis, ya, sebab dia tidak mau ikut arahan Allah. Apa firman Allah? Qala, telah berfirman ia, fahruj, maka keluarlah oleh engkau minha, daripadanya, fa innaka rajim, maka sesungguhnya engkau yang direjam, mana yang terkutuk. Jadi setelah itu Allah tidak mengizinkan lagi untuk dia duduk dia di syurga, atau ya, masa itu di langit lah, ya. Tidak diizinkan lagi dia untuk duduk di langit, suruh keluar atau turun ke bumi, ya. Dan Allah katakan lagi, wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, dan sesungguhnya ke atas engkau laknatku sehingga hari pembalasan. Mana Allah melaknat terus sampai hari kiamat. Jadi iblis ni adalah makhluk yang Allah laknat berterusan sampai hari kiamat. Ya. Qala, telah berkata ia, ya, iblis mengambil kesempatan sebab dia, ya, masa itu, ya, boleh
berbicara lagi dengan Allah. Dan dia kata Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Maka wahai Tuhanku, maka beri tempohlah oleh engkau akan daku sehingga hari mereka dibangkitkan. Apa maksud ayat ni? Maknanya iblis minta diberi kesempatan umurnya panjang sampai hari kiamat. Dia minta pada Allah supaya dia dibagi tempoh kesempatan hidup sampai hari kiamat. Bayangkan. Jadi hari ini ada tak? Sekarang ni ada tak? Iblis ada lagi tak? Jawabnya ada. Ada. Sebab ini permintaan dia kepada Allah. Dan Allah pula benarkan. Tengok. Qala telah berfirman ia, fa innaka minal munzarin, maka sesungguhnya engkau daripada orang-orang yang diberi tempoh ila yaumil waqtil ma'lum, sehingga hari waktu yang ditentukan, iaitu hari kiamat. Jadi panjanglah umur si iblis ni. Jadi kita kena faham tafsirannya. Yang panjang umur ni hanya seko ni. Iblis ni seko keturunan dia, bangsa jin-jin yang lain, keturunan dia mati. Sampai tempoh ajal mati macam manusia lah. Sampai tempohnya mati. Sampai ajalnya mati. Yang tak mati siapa? Bapa jin ni. Dia tak mati sampai hari kiamat. Kalau Nabi Sulaiman nak bunuh, boleh Nabi Sulaiman bunuh. Tapi dia ada perjanjian dengan Allah. Jadi Nabi Sulaiman tak bunuh iblis. Kalau Nabi Sulaiman bunuh iblis, artinya Nabi Sulaiman telah melanggar perintah Allah Ta'ala. Sebab itu Nabi Sulaiman tak bunuh. Nabi-nabi yang lain pun tak bunuh. Nabi Muhammad pun tak bunuh. Tapi kalau ada bomoh-bomoh mengatakan, hai iblis, aku bunuh engkau. Action je. Bomoh tu. Ingat dia boleh bunuh iblis. Bongak jelah. Nabi-nabi pun tak. Dia sendiri tak bunuh. Kita pula yang biasa ni kononnya boleh bunuh iblis. Boleh tangkap iblis. Bongak. Yang boleh, kalau nak bunuh keturunan dia tak apa. Tapi iblisnya dia tak akan dapat bunuh. Jadi iblis ni hiduplah sampai sekarang pun masih ada. Nabi-nabi dah semua dah wafat. Dia masih lagi ada di muka bumi ini. Kalau nak tahu. Dan dia tetap melaksanakan agendanya dengan kata-kata qala telah berkata ia, fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain, maka demi tu bi tu demi maka demi kemuliaan engkau wahai Allah, sungguh aku mesti sesatkan mereka semuanya. Agenda iblis, dia nak sesatkan semua manusia ini. Keturunan Adam ni semua nak disesatkan. Termasuklah keturunan dia pun yang mengikut dia sesatlah. Jin-jin juga kebanyakannya sesatlah mengikut moyangnya, iaitu iblis. Maka dia sudah berjanji dengan Allah yang dia nak sesatkan keturunan Adam ini semuanya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, melainkan hamba-hamba engkau daripada mereka orang-orang yang diikhlaskan. Atau pahaman kita, melainkan manusia-manusia atau hamba-hamba Allah yang ikhlas dalam imannya. Yang tak ikhlas, yang berpura-pura, yang munafik, semua ini semua akan dapat ikut jarum, dapat cocokkan jarum daripada iblis ni. Jadi sebab itu nak melawannya, kita kena ikhlas bekerja, ikhlas beramal.
ya, di situ iblis tidak akan dapat mengapa-apakan kita. Kejahatannya tidak akan tercapai kalau seandainya kita benar-benar ikhlas kepada Allah. Ya. Sebab itu dalam beramal, ya, jangan kita riak atau kita hanya berpura-pura. Ya. Jadikanlah diri kita yang benar-benar ikhlas lillah. Dalam segi kerja tadi, beramal, ya ikhlas lillah, iaitu kerana Allah. InsyaAllah, ya, di situ senjata iblis ataupun pengaruh iblis, ia tidak akan mengenai kita. Ya. Jadi siapa-siapa yang kosong, terdedah, ya, dengan kebatilan, memang mudahlah jarum iblis masuk. Ya. Sedangkan orang-orang ahli ilmu pun boleh disesatkan. Ini pula orang yang tak ada ilmu, lagi mudahlah bagi iblis. Orang ada ilmu pun boleh disesatkan. Sebab apa? Ya, kerana ilmu yang dipelajari itu tidak ikhlas. Ya, tidak bertepatan dengan apa yang dibawakan oleh Rasul. Jadi iblis pun gunakanlah hal ini untuk menyelewengkan, menyesatkan manusia lain. Jadi begitulah yang kita dapat pelajari pada malam ini. InsyaAllah akan datang kita akan sambung lagi sedikit ayat seterusnya. Biarkan dia tertangguh dulu dan kita berhentikan sampai ayat 83 ini dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala